Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazili Unity Channel Ini keputusan terkini berkait dengan Perbicaraan Najib Tun Razak di mahkamah Yang paling mengejutkan kita Saksi yang ditunggu-tunggu akhirnya muncul dalam Perbicaraan Najib 1MDB Iaitu Roger M um. Roger um memberitahu mahkamah bahawa Beliau kenal Jolo sejak penubuhan TIA pada tahun 2009. Ha, oh, ini satu pendedahan yang menarik. Bekas pegawai bank Goldman Sachs, Roger M. Chong Hua memberitahu mahkamah tinggi di Putrajaya hari ini bahawa dia mengenali ahli perniagaan yang dalam buruan iaitu Low Tech Joe atau Jolo semasa penubuhan Terengganu Investment Authority atau TIA pada tahun 2009 yang kemudiannya dinamakan semula sebagai 1MDB ataupun 1 Malaysia Development Berhad Nga 53 tahun yang disabitkan kesalahan di New York pada tahun 2013 kerana membantu dalam penyelewengan dana 1MDB dan dijatuhkan hukuman penjara 10 tahun berkata demikian ketika disoal peguam utama Datuk Seri Najib Tun Razak Tan Sri Muhammad Safi Abdullah pada perbicaraan bekas Perdana Menteri itu yang berkaitan dakwaan penyelewengan 23 bilion ringgit. Ada timbul kabar angin bahawa kerajaan Terengganu berhasrat menubuhkan dana kekayaan berdaulat ketika itu. Ini berlaku pada tahun 2009 semasa saya bekerja di bahagian perbankan pelaburan um, Goldman Sachs kata eng lagi. Dalam perbualan itu atau dalam perbincangan itu Muhammad Syafi bertanya, "Bolehkah dikatakan bahawa Jolo adalah orang yang mendekati anda untuk berhubung dengan Goldman Sachs?" Hmm berkata, "Bagi proses penerimaan pelanggan di Goldman Sachs, sepanjang ingatan saya, kami biasanya terlibat dengan pelanggan berpotensi. Saya boleh katakan bahawa kami sentiasa mencari pelanggan berpotensi." Saya tidak ingat siapa yang mendekati siapa dahulu, tetapi secara umum ia adalah proses bersama. Nge yang memberi keterangan sebagai saksi pembelaan ke-25 turut memberitahu mahkamah bahawa bekas pegawai atasannya Tim Leisner telah didakwa dan mengaku bersalah berhubung transaksi berkaitan 1MDB bagaimanapun Jolo didakwa tanpa kehadirannya. Muhammad Safi berkata, Adakah anda atau sesiapa di antara pihak anda didakwa bersubahat dengan Datuk Seri Najib dalam kes ini? Nge menjawab, Saya rasa tidak. Pada 30 Oktober 2024, segera memutuskan bahawa pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima face terhadap Najib dan memerintahkan beliau untuk membela diri. Najib 71 tahun berdepan dengan 25 pertuduhan secara keseluruhan termasuk 4 pertuduhan menyalahgunakan kedudukan bagi menerima rasuah berjumlah 2.3 bilion daripada dana 1MDB serta 21 pertuduhan pengubahan wang haram melibatkan jumlah yang sama. Saudara-saudara sekalian, apakah dengan kemunculan saksi pendakwaan atau saksi ini akan membawa kepada pendedahan yang lebih luar biasa dan akan membawa, membawa kemudaratan kepada Najib? Berikan pendapat anda sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Kata netizen, hampir-hampir lagi. Pesuruh Jaya Pas akan kalah saman bermakna dengan pengakuan ini beliau mengaku bahawa beliau memfitnah seorang ahli parlimen daripada Pulau Pinang iaitu Raya. Ini apabila pesuruh Jayapas Pulau Pinang memohon maaf pada Raya di mahkamah pesuruh Jayapas Pulau Pinang Muhammad Fauzi Yusuf membuat permohonan maaf di mahkamah kepada RSN Raya berhubung kenyataannya pada tahun 2023 yang mendakwa ahli Parlimen Jelutung itu menyatakan DAP boleh bertahan tanpa sokongan pengundi Melayu dan India. Fauzi mengakui kenyataan tersebut adalah berasaskan maklumat yang dipor olehnya daripada beberapa individu susulan kejadian kebakaran di Solok, Sungai Pineng pada 6 Jun 2023. Kata beliau dalam pengakuan itu beliau mengaku melakukan kesilapan dengan bergantung pada maklumat lisan yang tidak disahkan daripada individu yang sedang emosi pada masa itu. Pengakuannya mengatakan saya gagal mengesahkan fakta dengan penduduk atau orang awam yang membawa kepada kefahaman yang tidak tepat tentang kejadian itu katanya. Menurut Fauzi, permohonan maaf itu dibuat bagi menyelesaikan isu tersebut secara muktamad agar semua pihak dapat menumpukan perhatian kepada perkara lebih penting seperti pembangunan negara dan kebajikan rakyat khususnya di Pulau Pinang. Untuk mengelakkan perkara ini berlarutan, saya memohon maaf secara ikhlas dan tanpa syarat kepada pelanatif. Saya juga menarik balik sepenuhnya kenyataan yang dibuat katanya lagi. Terdahulu, Rehman memfailkan saman fitnah terhadap Fauzi Susulan. Dakwaan yang dibuat dalam satu ceramah yang disiarkan secara langsung di laman Facebook pemimpin PAS itu. Dalam ceramah itu, Fauzi mendakwa Raya marah kerana mangsa kebakaran di Solok Sungai Panjang, Sungai Panjang di Zerahi, terlebih dahulu oleh wakil PAS dan kemudiannya menuduh Raya menyatakan bahawa DAP boleh terus maju tanpa sokongan pengundi Melayu dan India. Fauzi mendakwa seorang pengundi memberitahunya bahawa Raya dikatakan marah dengan pengundi Melayu dan India yang menyatakan niat untuk menarik sokongan kepada DAP. Ketika mengulas permohonan maaf itu, Raya berkata dia gembira kerana kebenaran akhirnya terbukti. Saya sangat gembira kerana telah terbukti di mahkamah bahawa saya tidak pernah diskriminasi terhadap sesiapa dalam kerja politik saya. Saya juga membuktikan bahawa DAP tidak pernah diskriminasi terhadap mana-mana kaum katanya. PAS ingatkan ahli sahkan fakta. Ini bukan kali pertama pemimpin PAS diheret ke mahkamah atas kenyataan yang dikeluarkan mereka. Antaranya pada Disember tahun lalu Mahkamah Tinggi Pulau Pinang memutuskan bahawa ahli Parlimen PAS, Kepala Batas Siti Mastura Muhammad bersalah melakukan fitnah terhadap pemimpin DAP. Mahkamah pada masa itu memutuskan ucapan Siti Mastura yang mengaitkan Lim Kit Siang, Lim Guan Eng dan Teresa Kok dengan pemimpin parti komunis Melayu Chin Peng dan bekas perdana menteri Singapura Lee Kuan Yew dibuat dengan niat jahat. Mahkamah mengarahkan Siti Mastura membayar ganti rugi global sebanyak 300 ribu kepada Kit Siang, 250 ribu kepada Guan Eng dan 200 ribu ringgit kepada Kok. Selain turut diarah membayar kos 25 ribu ringgit kepada setiap planatif. Pada Februari lalu, Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man menyeru pemimpin parti untuk mengesahkan fakta Sebelum membuat kenyataan awam, kami berisiko disaman secara pribadi dan perlu membayar ganti rugi. Parti juga berisiko imejnya tercemar. Jadi semua pemimpin dan ahli mesti berhati-hati untuk memelihara imej PAS dan mempertahankan integriti kepimpinan parti katanya lagi. Ramai netizen yang memberikan komen berkait isu ini. Kata mereka, inilah sikap para pemimpin yang tidak suka mencek dahulu fakta. Yang mereka tahu cakap dulu mohon maaf, cakap dulu mohon maaf. Fitnahnya itu belakang kira. Apa pendapat Anda? Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda.